tahun belajar kan? Dalam 34 KMH. Tu dalam bersamaan dalam 54 KMH ke 55 KMH. Tu yang saya dapat lah. Tu pun saya tak tekan full lama sikit lah. Nah. Memang tak laju. So plan saya nak bagi laju lah. Dapat dalam dalam 70 km sejam pun dah okey kot. Okay, nak bagi laju kena nak beli barang kan. So saya ada beli blok sikit. Ini pun dah siap coating sikit. Pun tak clear lagi coating dia. Kami coating. Lepas tu kita yang ni pun tak tahu bila nak buat. Ni mungkin dia nak buat tabung dia untuk exhaust kan. Kat sini memang tak ada jual untuk exhaust performance kan. Untuk tepat panjang memang susah. Barang-barang performance memang susah. So saya akan main blok coating. Exhaust ni maybe lambat kot sebab kena welding bagai. Lepas tu gear. Gear tak sampai lagi. Kita plan dia tak semestinya berjaya kan. Apa-apa pun tunggu je lah. Kalau apa-apa saya akan update. Okay, ni sekadar eksperimen saya lah. Kalau tak berjaya pun tak apa kot. Tapi memang susah kot nak bagi baja ni laju. Sebab dia besar 1x5. Besar berat. Jadi dia nak laju dia memang susah lah. Tak macam apa WWATON eh. Tak tahu. Kita cuba. Kalau berjaya alhamdulillah lah. Tu mana-mana otak-otak boleh lah komen-komen. Nak bagi pendapat macam mana nak bagi laju boleh komen. Mana tahu boleh kongsi ilmu sama-sama. Okay guys, kita sambung ni. Bye.